takbir intiqalat wajib sebut tak dalam semayang? Ha, dalam semayang takbir intiqalat wajib kena lapah tak? Dalam semayang ada banyak takbir. Takbir mula-mula masuk, takbir nak rakaat, takbir nak sujud, takbir nak duduk, takbir nak berdiri. Semua tu sunat belaka melainkan takbiratul ihram mula-mula. Allahu akbar, hak dia niat, hak tu dia wajib rukun semayang, hak lain sunat. Hak lain tu kalau kita tak kata sah semayang, tetapi luput fadilat yang banyak kerana Nabi kata sama. Nah, tapi dia bukan rukun dan bukan wajib. Neh? Senang jawapan.